ahaatin dhibaato ay keento. Cod ka korgaada doo mahadsan. Dhibaatin ku intera masaakin ahay. Haye. Idun aad hasa korti maa ku weydiiday? Idun gabartay rogto. Gabro adan dhalle? Haa. Oo shaqeyswa? Haa. Haye. Urdhagayso joog. Haye cod ka korgaad kasto. Urkiya dhagaas dhibaateena buriyadi un guriyna geli urdhagawko. Haye marka hore inta ku kooshan maay? Afgooyare. Afgooy. Haa gurnyoole baadiyaadiya. Haye. Gurnyoole hortee waay. Haye maa ku kooshan? Un guru. Haye. Baaho. Wali haysina gad gadani. Lewa la kabi, beara la kabi. Odi wala waini babur dinga korni. Dinti, ha, dinga korni. Dinti, anku si awad beri dios gega dios lahai tiga kiri dua nambah waising nada. Alhamdulillah lah dungo. Orto nora ni. Bushka. Bushka. Ha. Hai, itu merita rob. Ha. Merita mesti subah sini tengkorak. Hai, itu orang kedagas. Hai, tarak degas. Ha. Narak degas, salab degas. Hai. Kau fikirnya orang nafsi nunggu fikir jif degas. Hai. Ada hunkur saat kreatif itu. Hai, walau tanah degas ya. Walyer. Oh. Walyer atau shampol. Ha, shampol. Ha, beli shampol. Ha, shampol beli bes hari nafsi. Hai. Udah saya itu bes ya sekian. Hai. Lipkan injil matu. Ha. Gaji bana itu sebelas. Holi mana ada segal dah wal kasubi, tetir, muskul dak, ariri le dia serafa dah tung ya ke, hanu ada boy sana. Alhamdulillah. Tapi cantum bukan lo arita gal das sing noling semarayas. Noling mual matras mai, bukul bigat wal kasubi dah tung ilway. Bilin derah, bil muk der dalam berkebat siapa dan wal cantik bor jala ilah ustewer way. Alhamdulillah nombor mahai, dengan mahai. Hadir kam, pakat kejatan kam, pakat tu balagi sengke helang. Ya, walau ke dasar sana walau sian tu. Maya, maya, maya. Kau tak dahir ibab sian. Hai. Kau tu maya tau. Walau megah. Maya. Walau megah. Mesir kau kejir mesir kas orang asing kau beris ke suani. Usul luai senyap. Usin apa? Usul mana ha? Hai. Luai senang. Adanya mesir gas mendarita syakdi hai. Mesir be orang yang rahai orang nafsiyah hati nasi nuit ojirun tu. Hai. Orang be mampu afdas. أولاد بمير الميلات سات بكيرو إنس أولاد دلت الأولاد بكن حجر جدكم بابور كبكرة بذاس هاي ميلا أنو كم روكتر شام شام أنو شام أنو أيضا أوشر أوشر روك جرين يف وسين بيل يف هاي ما يبيل ما يف بس بجرين يف هاي أدو بديل بكجرين أدنا بوينت يف ليب بوشين هاي يف أريتا إدي روكتي ما هو يدي دي ما بس دي بيل ده ما تي هو يدي ما يا سلام سيدك بريري كوي أرك حتى لو ولا أنجرو خلاص نحوسي بس بابا هاي آه هاي مركان خد جسنا إني قريول إني قطعت فضاني فضاني ها هدي بحالنا فضاني لكن مركان هذا سن كنا قدرنا أو جاب كنا قلا هدي كنا نصار أفقيتي بديادك فضاني إلى ونام جاب ونقالنا شنو كن بابا قرر محاسس هدي دباستي سنشله هنكتبتها إلا حتى تيجي أنت تيجي سو ولا نه بارلي أمشي للنجيد ها هذا مركان ولا عمل هذا سو بيات ملة أريد مركان القريب أريد سيد مايا Ya ingkung bina. Ya ingkung bina. Irit kaya way. Antakar kuliarin, orang syak kau betul perang. Korsima buah. Kini wing aku bertu malay. Atau dalam jalan. Ah. Atau jalan malay. Gubertu malay kau das. Ada darbaku ya hafal. Makgalo korbat. Orang biar orang as kehad ojirin tu. Orang dia high sama dua orang dia antilung naga dan tilung naga dan tunggu lagi. Afshelin kerjaun malay. Alhamdulillah dewa kanu hari. Ah. Iya, nasihat lewat. Afi madahan ku orang bekam ke orang matas kunolese. Nol, lalu mai teras gaji dah hai te. Hai, dahu ijre, azur ijaran. Dahu sila dia, oh kanin ku syarabulah, syarabul hati malah. Kanin ku nemuin kalle. Gie khalas berhanu, gie khalas berhanu gaya lew. Oh, aisyah. Medu, tanggal kesi skor. Skor. Ah. Abdul Aziz. Ah, toko, toko way. Hai. Kasih kalau. Mai raja semarang. Mereka jangan awal bual bela harga wadang kan itu dengan awal panas ni. Ini si wadang kini kena kita berah. Ha, berah lahai, berah lahai, lu lahai, lu di ami bersiang jis di gadai si her ial idil bukak dal ial ialah nasi her biuai wal yer mendega. Adama ialah apne ialah kami nasi nala ialah ami lipuki. Hai, hadap berah, mereka dah lepas macam Rob ini lawi ini. Aar wal siapa? Hai, ah. Aar ngah siapa? Hai, hadap korang apa? Kalau senkah lah, so nama ni jual abu rahai maskalah. Maya, maya, maya. Anak ada yang wingwa iba asturat. Anak gubernur wingwa itu tangway. Naga nanti injir mal ada yang if injirnya. Naga nanti injirnya kejir dalam injir. Hai, ah. Dipkasai hasil. Arita wal dibate. Idih teruk dia. Hasil tu jatuh.
مايا كان في سوماليا. تي في كده كور داود هاي ما كأرجع هذا. إيه ما إنك باقس أو سومالي لو هو دبوا درلوجا ما قربان لو ما كلو متن كوداش أم دولة ده أو كلام. ما يوقف باهم هذا. هاي وكلو باهم تيني بيز عفدين تيني كنا هذا. فضاني ب أوكي ما لو عايزين بون بنام بنا كامبون كده حجر نعني تليون خرج الله فضاني أم دوت باه كده ما يويت سلوهلا جورنا وداشنا أنا نلم بديك نبو. هاي إلا هذا والجوري وحافظ. ما يا ما يا ما يا ما أقول. Ayah di arang itu awam dafang abur kuaram. Abur ke nasib kan orang mai. Arang ada kari biod hawa dah beli. Gudaham betul dia albernya miskah wen kerema aku iskau tu dapat kan izin kita imana studio hamgalada mukdusho TV kerang ke Somalia entah siapa kusur dapat gawainya ya. Oh iman temati buah ayen hawen kamar kumal ke kahmasha hamgalada mukdusho an wapadan kau izine halaga ayah. لكل ما نحلي إذا أي شغلة كل جدجران تري برنامج كان برنامج نم ذاين سين ومركلة هو ذا دبوا كل مدونة وبهذي برنامج كهوان كيرم على قوس قوس كدوبان ويدفقون رافع يستدار سيونا بكرين.